Selamat pagi dan salam sejahtera bersama saya Najibah Nur Amalina binti Adnan dari bahagian HRM untuk berita SCDC hari ini, edisi Jumaat 21 Jun 2013. Mula-mula disampaikan berita utama, SCDC akan meraikan Hari Ibu dan Bapa pada petang ini. Mesyuarat MEM sedang diadakan di Bilik Nuri sejak pagi tadi. Sumbangan daripada anggota SCDC amatlah diperlukan bagi membantu mangsa kebakaran. Berita selanjutnya. Sempena dengan Hari Ibu dan Bapa pada tahun ini, HRM akan menganjurkan satu majlis khas untuk meraikan Hari Ibu dan Bapa SCDC pada sebelah petang nanti. Majlis khas ini akan diadakan di Dewan Kenyalang pada 2:30 petang ini. Tema majlis ini ialah Light and Easy atau Ringan dan Mudah. Atau cara adalah terdiri daripada ucapan Datuk Pengerusi kita, persembahan khas, permainan, cabutan bertuah dan seterusnya jamuan ringan.
Hadiah-hadiah khas akan diberikan kepada ibu-ibu dan bapa-bapa SCDC. Semua anggota SCDC adalah dijemput hadir. Mesyuarat MEM atau Management Executive Meeting sedang berjalan di Bilik Nuri tingkat 11. Mesyuarat akan disambung dengan penyampaian laporan kemajuan KFA bagi 2013. Ketua Lab KFA akan menyampaikan laporan kemajuan kedua kumpulan. Kepada pengurusan untuk komen dan kelulusan sebelum dihantarkan kepada urus setiap pejabat setiausaha kerajaan negeri. Semua pengarah dan pemangku pengarah bahagian adalah dikehendaki hadir kedua-dua mesyuarat tersebut. Sumbangan daripada anggota SEDC atau mana-mana pihak adalah dikehendaki bagi membantu mangsa kebakaran yang berlaku pada dua hari lepas di dua tempat berasingan. Pada awal pagi Selasa yang lalu, satu kebakaran telah berlaku di rumah lebung Anak Luang di Sungai Seterus, Jalan Pesisir Jepak, Kuala Tatau yang menyebabkan 39 pintu musnah dan mengakibatkan 247 penghuni rumah panjang tersebut tinggal sehelai sepinggang. Pada petang Rabu yang lalu, satu lagi kebakaran telah berlaku di Kampung Datuk Sibu yang meranapkan lebih 50 buah rumah. Semua anggota SEDC adalah dirayu untuk menyumbang secara tunai atau secara barangan terpakai. Sumbangan tunai akan dikumpul melalui bahagian sumber manusia dan pakaian terpakai boleh dimasukkan ke dalam tong yang terletak di tingkat 7 atau menghubungi Puan Patricia di bahagian perhubungan korporat. Kita berehat sebentar. Ringan reti, jangan marah. Timbang dalam buku dalam. Sekarang aku simpan. Minta lagi dua. Hei!
Ali. Eh, Ali! Rai mana dah? Kita punya kerja orang pasukan tiga. Apa kau bising lah? Rai mana tak dengar, tak boleh tolong bikin kerja dia ke? Baik, naik, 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 naik. Baik, nanti lah, baik. Tolong tunggu kau, tolong. Tak ada pahansan nanti lu tahu. Weh, Ali! Eh, tapi dah. Hati di Rai dah lu dah. Apa ini? Baik, aku mau naik dah. Ya, kan? Ambil, ambil, sampai jatuh. Ah, salah. Ah, jatuh. Enak. Bila Pak Cik boleh naik? Sudah lama tunggu di sini. Pusing pula, tak sabar pergi berenang, Wak. Sungai besar, ah. Beratur, ah, beratur, beratur. Masuk sana. Satu kali bertampar lagi baru tahu. Sudahlah, Wak. Di sini memang banyak samseng-samseng, Wak. Ikilah, ini semua samseng timingnya. Hei, ini apa bukan berlalu lama jalan? Jalan! Hei, hei! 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 Hei, kenapa dia orang terlompat-lompat macam kena belacan, Syarif? Kerana kekurangan sampan, Cik. Oh. Baik, malam ini kau datang ke rumah, aku beri wang beli sampan tiga. Cukup? Cukup, Cik. Kalau tak cukup, lagi 30 aku beli-beli. Baik. Selamat bersua kembali. Syabas kita ucapkan kepada mereka yang akan menerima anugerah perkhidmatan lama SEDC. Seramai 35 orang anggota akan menerima anugerah perkhidmatan lama SEDC di Dewan Kenyalang pada Rabu depan, iaitu 26 Jun ini. Anugerah akan disampaikan oleh YB pengerusi kita. Anugerah adalah sebagai pengiktirafan kepada perkhidmatan setiap anggota kepada perbadanan. Penerima-penerima anugerah adalah terdiri daripada anggota yang telah berkhidmat dengan perbadanan selama 15, 20 dan 25 tahun. Tiga minggu yang lalu, bahagian ICT telah berjaya menganjurkan latihan dalaman mengenai Microsoft PowerPoint 2010. Sekali lagi, bahagian ICT akan menganjurkan latihan yang serupa tetapi kali ini mengenai Microsoft Office Excel 2010. Latihan akan dijalankan setiap hari bermula 1 hingga 5 Julai tahun ini. Peserta yang berminat hendaklah memilih salah satu daripada hari-hari tersebut bagi menghadiri latihan tersebut dengan mengisi borang in-house program seperti biasa dan hendaklah mengembalikannya secepat mungkin kepada unit HRD. Satu lagi latihan dalaman oleh bahagian ICT mengenai iPad akan dijadualkan diadakan pada 27 Jun ini. Telah ditunda ke satu tarikh yang akan diumumkan kelak. Fasilitator latihan iPad ini ialah Encik Nicholas Jeffrey. Objek latihan iPad ini adalah untuk mendedahkan pengguna-pengguna bagaimana hendak mengendalikan atau menyelesaikan masalah teknikal semasa menggunakan iPad seperti bagaimana menyusun data-data dengan teratur, memindah font book dan bentuk-bentuk lain. Walaupun ringkas, latihan ini adalah sejajar dengan perkembangan teknologi maklumat dan komunikasi yang terkini. Mesyuarat CCM ke-199 akan diadakan pada jam 8.30 pagi Jumaat depan iaitu 28 Jun 2013. Mesyuarat yang telah dijadualkan akan berlangsung di Kampung Budaya Sarawak telah ditukar tempat ke Bilik Nuri Menara SEDC. Semua hantaran yang berupa laporan, kertas maklumat dan kertas keputusan sekiranya ada termasuk salinan soft copy hendaklah disampaikan ke urus setia CCM sebelum 24 Jun ini. Semua pengarah bahagian dikehendaki hadir. Berita mengenai mesyuarat pralembaga SEDC.
Sebagai persediaan untuk mesyuarat lembaga SEDC yang ke-159, satu mesyuarat pralembaga akan diadakan pada 11 Julai ini pada jam 2.30 petang di Bilik Nuri. Mesyuarat pralembaga akan dipengerusikan oleh Yang Berbahagia Pengurus Besar SEDC. Semua laporan, kertas atau pengemas kinian hendaklah dihantarkan kepada Urus Setia bahagian Hal Ehwal Undang-Undang sebelum 28 Jun ini. Semua pengarah dan pemangku pengarah bahagian hendaklah serta pengurus besar sedidik dikehendaki hadir ke mesyuarat pralembaga ini. Dari berita dari bahagian Inovasi dan Kualiti atau IQD, Convention Inovasi dan Kualiti SEDC 2013 yang dijadualkan diadakan pada 10 hingga 12 Julai tahun ini telah ditangguhkan ke 11 hingga 13 September tahun ini. Mereka yang telah mengatakan borang penyertaan hendaklah menghantarkan kertas projek mereka dalam bentuk hard copy sebanyak 3 set dan dalam bentuk soft copy sebanyak 1 set kepada Urus Setia di bahagian IQD sebelum 15 Ogos tahun ini. Ucapan hari jadi. Ucapan hari jadi kita hari ini ditujukan kepada Cik Nur Rahimah binti Jaya. Cik Nur Rahimah adalah pembantu tadbir Grad 17 yang bertugas di Pusat Pibu Limbang. Nur Rahimah telah bersama SEDC sejak April 2008. Kita ucapkan selamat hari jadi kepada Cik Nur Rahimah dan berdoa semoga dipanjangkan usia, mendapat rezeki yang murah dan sentiasa sehat hendaknya. Kita telah sampai ke penghujung berita infoteli kita untuk hari ini. Sebelum mengakhiri berita ini, sama-samalah kita mendengar kata-kata hikmat yang pernah disebut oleh Albert Hubbard yang berbunyi, objektif mengajar seseorang kanak-kanak ialah untuk membolehkan beliau menghadapi kehidupan tanpa seorang guru. Dengan itu, saya akhiri dengan ucapan salam mesra, salam satu Malaysia dan selamat beristirahat di hujung minggu. Kau selalu sehat dan bahagia di sana. Sebelum kau melupakan ku lebih jauh, sebelum kau meninggalkan ku lebih jauh. Ku tak pernah berharap kau kan merindukan keberadaanku yang menyedihkan ini. Ku hanya ingin bila kau melihatku kapanpun dimanapun hatimu kan berkata seperti ini. Pria inilah yang jatuh hati padamu, pria inilah yang kan selalu memujamu. Begitu para rapper coba menghiburku. Akulah orang yang selalu menaruh bunga dan menuliskan cinta di atas meja kerjamu. Akulah orang yang kan selalu mengawasimu, menikmati indahmu dari sisi gelapku. Dan biarkan aku jadi pemujamu, jangan pernah hiraukan perasaan hatiku. Tenanglah tenang pujaan hatiku sayang, aku takkan sampai hati bila menyentuhmu. Mungkin kau takkan pernah tahu betapa mudahnya kau untuk dikagumi.
perasaan rinduku yang dalam padamu. Ku pertahankan hidup, maka hanya dengan jejak-jejak hatimu ada arti ku telusuri hidup ini. Selamanya hanya ku bisa memujamu, selamanya hanya ku bisa merindukanmu.